Adakah anda pernah berhenti seketika dan bertanya, siapakah saya sebenarnya? Di sebalik nama, pekerjaan, peranan anda sebagai ibu bapa, anak atau rakan, di sebalik semua cerita dan kenangan yang anda kumpulkan, siapakah entiti yang memerhatikan semua ini? Selama ini, kita telah diprogramkan untuk percaya bahawa kita adalah individu yang terpisah, terkurung dalam badan ini berjuang melalui kehidupan menjadi mangsa keadaan. Kita percaya identiti kita ditakrifkan oleh kejayaan, kegagalan, hubungan dan harta benda kita. Identiti ini yang kita pegang erat sebenarnya adalah sumber penderitaan kita yang paling dalam. Ia adalah sangkar yang kita bina sendiri yang mengihatkan kita kepada pengalaman yang kecil dan terhad sedangkan sifat sebenar kita adalah tak terhingga. Setiap kali anda merasa bimbang, tidak cukup baik atau takut akan masa depan, itu adalah suara ego yang terpisah, identiti palsu yang berakar umbi dalam kepercayaan kekurangan. Ia sentiasa membandingkan, menghakimi dan berasa terancam. Program ini berjalan secara otomatik di latar belakang seperti perasian usang yang saya mengawal 95% daripada pemikiran perasaan dan tingkah laku kita setiap hari. Kita cuba mengubah dunia luar, mencari kebahagiaan dalam pencapaian atau pengesahan orang lain. Tanpa menyedari bahawa kita sedang cuba menghias penjara kita, bukannya menyedari bahawa pintu penjara itu tidak pernah berkunci. Masalahnya bukanlah dunia di luar sana. Masalahnya ialah salah faham tentang siapa yang berada di dalam sini. Anda bukan ciptaan keadaan. Anda adalah kesedaran itu sendiri. Kuasa pencipta yang telah lupa akan sifatnya sendiri. Perjalanan ini bukanlah tentang menjadi seseorang yang baru, tetapi tentang mengingati siapa diri anda selama ini. Penyelesaian kepada batasan yang kita rasakan ini bukanlah satu teknik yang uh, rumit ataupun ritual yang panjang. Ia terkandung dalam dua perkataan yang paling berkuasa dalam mana-mana bahasa. Aku adalah. Frasa ini bukanlah sekadar pengenalan diri. Ia adalah satu pengisytiharan kewujudan. Ia adalah pintu masuk ke keadaan ilahi, satu tahap kesedaran di mana anda tidak lagi berfungsi sebagai individu yang terpisah, tetapi sebagai kesedaran tak terhingga itu sendiri. Ini adalah titik pertemuan antara kebijaksanaan abadi dan fizik kuantum. Dalam mekanik kuantum, prinsip kesan pemerhati menyatakan bahawa realiti pada tahap subatomik wujud dalam keadaan kebarangkalian yang tak terhingga, gelombang potensi semata-mata, sehinggalah ia diperhatikan. Apabila kesedaran memerhatikannya, gelombang kebarangkalian itu runtuh menjadi satu zarah satu pengalaman yang nyata siapakah pemerhati itu anda apabila anda berkata aku adalah anda sedang mengaktifkan peranan anda sebagai pemerhati kuantum kesedaran yang mengatakan aku adalah adalah kuasa yang sama yang mengubah tenaga tak berbentuk menjadi jirim selama ini kita telah menyalahgunakan kuasa ini tanpa sedar kita berkata aku adalah penat Aku adalah miskin, aku adalah tidak bernasib baik. Dan alam semesta yang berfungsi sebagai cermin kepada kesedaran kita tidak mempunyai pilihan selain mencerminkan kembali batasan itu sebagai realiti kita. Keadaan ilahi diakses bukan dengan menambah sesuatu kepada aku adalah tetapi dengan mengosongkan semua yang datang selepasnya ia adalah tentang berehat dalam kesedaran murni. Aku adalah itu sendiri sebelum ia ditakrifkan, sebelum ia dilabelkan. Dalam keheningan itu, dalam kekosongan itu, terletak potensi tak terhingga. Anda berhenti menjadi gelombang yang terhempas di pantai dan menyedari bahawa anda adalah seluruh lautan. Ramai di antara kita bergelut untuk menerima idea ini kerana ia bercanggah secara langsung dengan pengatur caraan bawah sedar kita. Menurut Neuroscience, semua pelulipras daripada kehidupan kita dikawal oleh minda bawah sedar, sebuah arkib besar pengalaman masa lalu, emosi yang tidak diproses dan kepercayaan yang kita serap sejak kecil. Fikiran bawah sedar tidak memahami masa depan atau masa lalu. Ia hanya tahu masa kini. Setiap kali anda berasa sakit hati, dikhianati atau ditinggalkan pada masa lalu, minda bawah sedar anda merekodkan emosi tersebut dan mencipta satu program identiti. Mungkin ia mencipta program aku adalah tidak layak disayangi atau aku adalah sentiasa akan ditinggalkan. Program ini kemudiannya menjadi penapis yang mewarnai persepsi anda terhadap realiti. Anda akan secara tidak sedar menarik situasi dan orang yang mengesahkan kepercayaan Torres ini bukan kerana anda ditakdirkan tetapi kerana tenaga anda bergema pada frekuensi itu. Memecahkan corak ini memerlukan lebih daripada sekadar pemikiran positif. Ia memerlukan penyusunan semula identiti pada tahap yang paling asas. Ego atau rasa diri yang terpisah akan melawan proses ini dengan hebat. Ia akan memberitahu anda bahawa ini semua tidak masuk akal. Bahawa anda adalah cerita anda, kesakitan anda dan kegagalan anda. Ego bertahan dengan mengekalkan ilusi perpisahan. Ia mahu anda terus percaya bahawa anda adalah mangsa. Kerana dalam peranan mangsa, ego mempunyai tujuan. Cabarannya adalah untuk menyedari bahawa identiti ini bukanlah siapa diri anda ia hanyalah satu set program yang dipelajari anda adalah kesedaran yang menyedari program tersebut dengan hanya memerhatikan pemikiran dan emosi ini tanpa menghakiminya anda mula mencipta jarak anda berhenti mengenal pasti diri anda dengannya dalam ruang itu anda boleh memilih anda boleh memilih untuk terus mempercayai program lama atau anda boleh memilih untuk kembali kepada kebenaran asal anda Aku adalah. Langkah praktikal pertama untuk beralih ke keadaan ilahi adalah dengan mempraktikkan kesedaran murni terhadap frasa aku adalah. Ini bukan tentang mengulangi mantra. Ini adalah tentang merasakan kebenarannya. Duduk diam selama beberapa minit setiap hari. Tutup mata anda. Biarkan fikiran datang dan pergi. Alihkan perhatian anda kepada rasa kewujudan yang senyap di dalam diri anda. Sensasi bahawa anda wujud. Itulah aku adalah. Ia tenang, aman dan tidak berubah. Ia berada di sana sebelum fikiran pertama anda pagi ini dan akan berada di sana selepas fikiran terakhir anda pada waktu malam. Jangan cuba mentakrifkannya, hanya berehat di dalamnya. Apabila anda melakukan ini, anda sedang mengalihkan tenaga anda dari mengenal pasti diri dengan objek kesedaran, fikiran, emosi, badan kepada kesedaran itu sendiri. Ini disokong oleh prinsip resonance dalam mekanik kuantum. Segala-galanya di alam semesta ini bergetar pada frekuensi tertentu. Apabila anda berehat dalam kesedaran murni aku adalah, anda sedang menala getaran anda kepada frekuensi sumber frekuensi potensi tulen. Ini adalah keadaan sifar, medan kuantum di mana segala-galanya mungkin. Dari keadaan ini, niat anda menjadi sangat berkuasa. Eksperimen Dewey celah yang terkenal menunjukkan bagaimana zarah berkelakuan seperti gelombang kemungkinan tak terhingga. Apabila tidak diperhatikan, tetapi runtuh menjadi zarah, realiti khusus apabila diperhatikan kesedaran anda adalah daya pemerhati itu apabila anda menetapkan niat dari keadaan ego yang terhad yang penuh dengan keraguan dan ketakutan niat itu membawa getaran yang bercanggah tetapi apabila anda menetapkan niat dari keadaan aku adalah yang murni satu keadaan kesatuan dan potensi tak terhingga niat anda membawa getaran yang jelas dan koheren Alam semesta tidak mempunyai pilihan selain untuk mengatur dirinya di sekeliling frekuensi itu membawakan kepada anda pengalaman, orang dan peluang yang sepadan dengan keadaan kesedaran baru anda. Anda tidak lagi mengejar realiti. Anda memerintahkannya untuk muncul. Konsep bahawa identiti sebenar anda adalah kesedaran sejagat bukanlah idea baru ia adalah benang emas yang ditenun melalui semua tradisi kerohanian dan kebijaksanaan yang hebat di dunia. Apabila Musa bertanya kepada Tuhan tentang namanya di semak yang terbakar, jawapannya adalah, Aku adalah aku. Ini bukan nama, tetapi satu pernyataan tentang sifat kewujudan itu sendiri. Kesedaran murni yang tidak boleh ditakrifkan. Yesus berkata, "Aku dan Bapa adalah satu," menunjukkan kesedaran bahawa identiti pribadinya adalah satu ungkapan kesedaran ilahi yang sama. Dalam Buddhisme, konsep sifat Buddha merujuk kepada kebenaran bahawa setiap makhluk hidup pada dasarnya sudah tercerahkan, kita hanya perlu menyedarinya. Falsafah Vedanta dari India merumuskannya dengan indah dalam salah satu Mahavakya atau ucapan agung Statvamasi yang bermaksud engkau adalah itu. Ia menyatakan bahawa atman atau diri individu adalah sama dengan Brahman kesedaran sejagat yang muktamad. Mungkin anda sudah pun mengalami sekilas pandang tentang kebenaran ini dalam hidup anda. Tanda-tanda kesediaan untuk mengenali keadaan ilahi ini sering muncul secara halus. Pernahkah anda merasai kehadiran yang tak terhingga dalam saat-saat biasa? Seperti ketika melihat matahari terbenam atau memandang mata seorang kanak-kanak. Itu adalah bisikan dari diri sejati anda. Pernahkah anda mengalami episod pengetahuan spontan di mana anda tiba-tiba memahami sesuatu dengan jelas tanpa perlu belajar mengenainya? itu adalah akses langsung kepada kecerdasan sejagat. Mungkin anda pernah mengalami saat-saat kesatuan di mana sempadan antara diri anda dan orang lain atau anda antara diri anda dan alam semula jadi seolah-olah hilang. Atau mungkin anda mengalami ledakan kreativiti yang mudah di mana idea-idea mengalir melalui anda seolah-olah dari sumber luar dan yang paling ketara manifestasi yang mustahil atau la synchronicity di mana realiti seolah-olah mengatur dirinya di sekeliling niat anda dengan cara yang menentang kebetulan ini bukanlah keajaiban rawak ini adalah tanda-tanda bahawa kesedaran anda sedang bangkit untuk mengenali kuasanya yang sebenar ia adalah alam semesta yang mengenyitkan mata kepada anda mengesahkan bahawa anda berada di landasan yang betul untuk mengingati siapa diri anda sebenarnya. Bagaimana anda boleh mengintegrasikan kesedaran yang mendalam ini ke dalam kehidupan seharian anda? Mulakan dengan memerhati bahasa anda. Untuk 24 jam akan datang, perhatikan setiap kali anda menggunakan perkataan "aku adalah". Apa yang anda letakkan selepasnya? Aku adalah letih. Aku adalah tertekan, aku adalah buntu. Setiap kali anda menangkap diri anda melampirkan label yang menghehadkan kepada aku adalah berhenti seketika. Tarik nafas. Sedari bahawa yang bercakap itu bukanlah diri sejati anda tetapi program ego. Anda tidak perlu melawannya, cukup dengan menyedarinya. Kemudian secara senyap-senyap di dalam hati anda kembalikan diri anda kepada kebenaran. Aku adalah tanpa sebarang tambahan. Lakukan ini berulang kali. Ini adalah latihan menyusun semula laluan saraf di otak anda. Anda sedang melatih otak anda untuk beralih dari identiti ego kepada identiti jiwa. Apabila cabaran timbul dan ia pasti akan timbul, gunakan ia sebagai peluang untuk mendalami amalan ini. Katakan anda merasa cemas tentang kewangan. Ego akan serta-merta menjerit, "Aku adalah miskin, aku tidak akan berjaya." Daripada terperangkap dalam cerita itu, lihat emosi kebimbangan itu sebagai tenaga yang bergerak melalui badan anda. Ia bukan anda. Anda adalah ruang kesedaran di mana kebimbangan itu diperhatikan. Dengan mengamalkan pemisahan ini, anda mengambil kembali kuasa anda. Anda berhenti memberi makan kepada program ketakutan dengan tenaga dan perhatian anda. Sebaliknya, anda berlabuh dalam ketenangan aku adalah. Dari ruang yang tenang dan berkuasa ini, anda akan menerima panduan dan idea yang diilhamkan untuk menangani situasi kewangan anda, bukan dari tempat panik, tetapi dari tempat kebijaksanaan dalaman. Sebagai satu seruan tindakan interaktif saya menjemput anda untuk berkongsi di ruangan komen di bawah. Apakah satu label yang sering anda letakkan selepas? Aku adalah yang anda komited untuk lepaskan mulai hari ini. Dengan mengisytiharkannya, anda memulakan proses pembebasan. Salah satu soalan yang paling lazim ditanya ialah, jika saya adalah kesedaran tak terhingga ini, mengapa saya mengalami begitu banyak kesakitan dan penderitaan. Ini adalah soalan yang sangat penting. Cabaran dan kesukaran dalam hidup anda bukanlah hukuman atau tanda bahawa anda melakukan sesuatu yang salah. Ia adalah sebahagian daripada proses pembinaan yang disengajakan. Penderitaan adalah alat yang paling berkesan bagi alam semesta untuk menghancurkan ego. Ia adalah proses pembubaran ego yang sistematik. Fikirkan tentangnya, setiap pengalaman yang menyakitkan secara beransur-ansur melucutkan sesuatu yang anda fikir adalah diri anda. Patah hati melucutkan keterikatan anda pada orang lain untuk kebahagiaan anda. Kegagalan kerjaya melucutkan identiti anda yang terikat pada kejayaan. Masalah kesihatan melucutkan kepercayaan bahawa anda adalah badan fizikal anda. Setiap kehilangan, setiap kesakitan adalah satu jemputan untuk melepaskan identiti yang salah dan kembali kepada satu-satunya perkara yang tidak boleh diambil dari anda. Kesedaran murni, aku adalah. Kesakitan memaksa anda untuk mencari sesuatu yang lebih dalam, sesuatu yang nyata dan tidak berubah. Ia adalah api yang membakar segala yang tidak benar meninggalkan hanya emas kesedaran sejati anda. Bidang epigenetik kini menunjukkan bagaimana persekitaran dalaman kita, iaitu pemikiran dan emosi kita, boleh mengubah cara gen kita diekspresikan. Apabila anda beralih dari keadaan kesedaran mangsa yang tertekan kepada keadaan ilahi, aku adalah yang berkuasa anda secara literal menghantar isyarat baru kepada sel-sel anda. Anda sedang memprogram semula biologi anda untuk kesihatan, kecergasan dan kesejahteraan. Keraguan pasti akan muncul dalam perjalanan ini. Akan ada hari-hari di mana ego terasa sangat kuat dan keadaan Ilahi terasa sangat jauh. Apabila keraguan datang, fahami dari mana ia berasal. Keraguan adalah alat ego untuk mengekalkan anda dalam sangkar yang biasa. Ia tidak mahu anda menyedari kebebasan anda. Jangan berdebat dengan keraguan. Jangan cuba memaksanya pergi. Hanya perhatikan ia. Perlakukan ia seperti awan yang melintasi langit yang luas iaitu kesedaran anda. Langit tidak pernah terganggu oleh awan. Anda adalah langit bukan awan. Kekal berlabuh dalam pengetahuan senyap aku adalah. Ini bukanlah tentang kesempurnaan. Ini adalah tentang ingatan yang berterusan. Setiap kali anda lupa, anda hanya perlu ingat semula dengan lembut. Itulah keseluruhan amalannya. Kita telah menempuh satu perjalanan yang mendalam hari ini. Dari memahami sangkar identiti yang terhad kepada menemui kunci pembebasan kita. Dua perkataan yang berkuasa, aku adalah. Kita telah melihat bagaimana kebenaran ini bukan sekadar konsep falsafah. Tetapi satu prinsip operasi alam semesta yang disokong oleh fizik kuantum, neurosains dan disuarakan oleh para bijaksana sepanjang zaman. Anda telah belajar bahawa kesukaran dalam hidup anda bukanlah satu kesilapan, tetapi satu proses suci pembubaran ego yang menyediakan anda untuk menerima kebenaran agung tentang siapa diri anda. Anda bukanlah personaliti anda badan anda atau kisah hidup anda anda adalah kesedaran asas aku adalah kesedaran sejagat yang sama yang menjadi sumber segala ciptaan nilai sebenar yang disampaikan di sini adalah pemahaman bahawa keadaan ilahi ini tidak dicapai melalui usaha atau perjuangan ia diakses melalui pengiktirafan ia adalah satu anjakan dalam persepsi dari melihat diri anda sebagai watak dalam cerita kepada menyedari bahawa anda adalah pengarang cerita itu sendiri. Apabila anda mengatakan aku adalah, anda bukanlah seorang manusia yang terhad yang bercakap. Anda adalah kesedaran ilahi itu sendiri yang bercakap melalui anda. Apabila anda melampirkan perkataan negatif atau menghehadkan seperti Aku adalah lemah. Anda sedang memprogramkan kuasa ilahi ini dengan batasan tersebut. Sebaliknya, apabila anda berehat dalam kesedaran murni dan tidak tertakrif, aku adalah anda menyelaraskan diri anda dengan keadaan ilahi, satu medan potensi tak terhingga di mana realiti bertindak balas secara langsung kepada kesedaran pengiktirafan ini adalah pintu masuk untuk beralih dari menjadi ciptaan keadaan kepada menjadi pencipta pengalaman anda. Langkah anda seterusnya adalah mudah namun mendalam. Hayati kebenaran ini. Rasakannya dalam setiap sel badan anda. Apabila anda bangun pada waktu pagi, sebelum anda mencapai telefon anda, sebelum fikiran tentang hari itu bermula, berbaringlah diam dan rasakan kehadiran senyap aku adalah. Ini adalah kompas anda. Ini adalah sawah anda. Dari tempat ini ciptakan hari anda. Pilihlah bagaimana anda mahu merasai. Tetapkan niat anda dari keadaan kesatuan bukan dari keadaan kekurangan. Langkah keluar dari skrip yang telah ditulis untuk anda dan mula menulis skrip anda sendiri kerana anda bukan wataknya anda adalah kesedaran yang menghidupkan keseluruhan cerita aku adalah